Assalamualaikum. Kami menuju ke Steamboat Bebe. Steamboat Bebe di Puncak Alam. Puncak Alam kan? Ya. Puncak Alam. Kami ingin merasa makan secara steamboat. Lasman gitu begini. Lasman. Lasman ya. Oh, iyalah. Lasman kami ada pergi 2-3 minggu lepas. Ya. About 2-3 weeks ago. So today we are going to eat steamboat. To repeat. No, steamboat at Bebek restaurants. Iya, ini tak pandai. Jalan tu pun ada orang. Kat sini kalau merah boleh langgar aja. Jarang ada kereta lalu. Takut tapi dekat ni no dia. Kelab menembak bandar di Raja Kelang. Kau ada polis. Oh. Oh, Robert Pattinson. Oh yeah. Batman. Okey juga dia pun tinggi, boleh aku baca buku. Iya, yeah, man. Yo. Nikmat berharga paling kuat. Handphone kau dua-dua masih okey lagi tak? Apa? Handphone kau dua-dua masih okey. Satu tu memang dah beleng-beleng dah. Oh. Ya, satu tu memang beleng-beleng gila dah. Sebab dah 2 tahun setengah dah kan? Ya, 2 tahun setengah dah. Bulan ni genap 2 tahun setengah. Saya belikan yang sebelum kawan saya meninggal kan? Yang satu saya beli daripada kamu tu kan kena curi, kamu tahu kan? Kena curi. Saya call nombor tu. Kan saya letak satu nombor saya dekat situ. Ada lelaki mengangkat. Dengar suara dia. Tapi dia tak nak bercakap. Dengar suaranya. Dia bercakap. Hei, bercakap. Saya terjatuh waktu time saya jalan di Tawau. Saya terjatuh di dekat rumput-rumput. Kawasan rumput. Tak perasan, nah. Tak perasan. Sebab poket saya... Lubang. Bukan lubang. Poket saya tu... Pendek. Short. Dia punya poket tu terlalu pendek. Jadi... Lubang dia pendek. Jadi terjatuh macam keluar macam tu. Dia macam orang kata... Apa ni? Slip. Slip macam out. Itulah. Slip out. Jadi... Lepas tu saya... Call, ada lelaki mengangkat. Dengar suara dia. Aduh, jahat ya. Saya cakap, saya rayu, saya mesej lagi di situ. Lepas tu saya cakap, tolonglah kasih balik. Sebab saya ada, tolonglah kasih balik. Sebab ada nombor kenalan saya yang penting sangat dikasih itu. Lepas tu saya call lagi balik, terus dia tutup dah telefon tu. Aduh. Jahat ya. Memang jahat gila. Saya hantar je mesej tu. Kalau tuan tak kasih balik, semoga dapat benda buruk tuan. Tapi tak jadi kerja balik. Kalau kau pulangkan balik, aku bagi kau RM50, RM100. Mau tak? Aku bilang. Boleh juga, betul kan? Ya. Saya bagi tuan. Tapi itulah, teruk gila. Tapi itu sudahlah. Banyak tu nombor orang hilang situ. Banyak gila. Terutama nombor kawan-kawan lama. Cakap lah, mau bagi RM50, RM200 ke RM300 ke sekali ambil. Apalah kau ni bagi duit baru kau mau bagi balik. Kena kan dia terus. Itulah. Kalau encik bagi saya balik handphone tu, saya bagi RM500 je. Serius, encik boleh beli handphone baru. Itulah. Lepas tu bila COD, apa lagi? Apa kau ni? Bagi duit baru kau kasih pulang. Bilang. Saya. Nabi Muhammad macam banyak benda-benda macam mujizat ni macam dah susah nak nampak. Nanti Dajjal datang, benda-benda magic ni datang balik. Semenjak zaman nanti Dajjal datang, Nabi Isa, Imam Ali, benda-benda yang dikatakan mujizat ni, dikatakan irhas apa semua ni, semua dia akan datang balik. Yang pelik-pelik ni lah. Dulu sampai ada satu ulama, saya lupa namanya, dia karang kitab kenapa lepas zaman Nabi Muhammad benda-benda macam yang mujizat magic ni dah tak boleh nampak dah. Sebab Allah macam sengaja biar sains mendominasi. Nanti bila balik zaman Dajjal, benda magic ni akan datang balik. Mujizat mungkin datang balik semula. Zaman nanti zaman. Ada bincangan pasal tu. Ada satu kitab ulama tulis, apa nama dia tu? Ulama. Biar Allah biarkan sains mendominasi itu. Dia macam tu dah dia. Ulama tu cakap Allah Tuhan biarkan macam itu mendominasi selepas Rasulullah wafat. Kemudian nanti saya cari nama buku dia. Ulama tulis dia cerita pasal tu. Nanti zaman Dajjal masuk balik.
Dajjal, Nabi Imam Mahdi sama Nabi Isa turun, benda-benda magic ni keluar balik. Yang pelik-pelik ni keluar balik. Boleh. Sebelah boleh. Boleh. Eh, dua-dua dia potong. Nah. Dua-dua dia potong. Bebe. Sudah makan. Kenapa tutup? Hah? Lah, baru buka. Baru buka. Baru buka kah? Iya, baru buka. Cuba tanya. Kau berapa? Tuh, close. Cuba tanya. Aja. Baru buka lah, baru start.